Mohon kembali. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mahu rakyat Sarawak terus bersatu dan memperkukuh perpaduan. Katanya kerajaan tidak pernah mengabaikan keperluan rakyat, malah sentiasa mendengar denyut nadi rakyat bukan sahaja di Semenanjung tetapi juga di Sarawak dan Sabah. Inilah yang harus dipelajari oleh negeri-negeri yang lain. Inilah yang harus dipelajari oleh kaum-kaum yang lain. Ya, kita mempunyai akar umbi dan latar belakang yang berbeda. Tetapi yang penting, kita adalah rakyat Malaysia. Kita adalah bangsa Malaysia. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian semasa menyempurnakan program Ekspresi Negaraku Sarawak di dataran perayaan Jalan Stadium Petrajaya di Kuching. Jelas Timbalan Perdana Menteri, hanya pemimpin yang ikhlas akan membantu rakyat dan sanggup berkorban apa sahaja.